Okey, saya ingin komen sedikit tentang pembentangan perubahan perlembagaan Malaysia yang ada kaitan dengan MA63. Pertama, isu tafsiran federation. Apa itu federation? Ya. Sebab dalam artikel 160/2 sekarang ini, persekutuan maksudnya persekutuan yang ditubuhkan pada tahun 57, ya, mengikut perjanjian Melaya. Dan dia ada kaitan dengan perjanjian yang lebih awal, iaitu perjanjian persekutuan pada tahun 48. Jadi tafsiran ini perlu diubah kerana tafsiran 57 ada kena mengena dengan persekutuan Tanah Melayu. Sekarang kita dalam persekutuan Malaysia. Yang kedua adalah isu anggota Malaysia. Siapa anggota Malaysia? Siapa menubuhkan Malaysia? Okey, kalau mengikut artikel 1/2 yang ada sekarang, dia mengatakan Malaysia dianggotai oleh 1, 2, 3, semua itu negeri-negeri di Malaya, dan dimasukkan juga Sabah dan Sarawak dalam satu ayat. Berarti Sabah adalah negeri nombor 12 dan Sarawak nombor 13. Jadi pembentangan perlembagaan pada kali ini adalah untuk menukar balik tafsiran itu kepada yang sebelum diubah pada tahun 76. Pada tahun 76, artikel 1/2 mengatakan Malaysia comprises of A, the Federation of Malaya, the States of Malaya, jadi dalam kurungan semua itu negeri-negeri semenanjung. B, the States of Borneo, yaitu Sabah dan Sarawak. Dan C, the State of Singapore. Itulah yang dulu, yang original. Dan diubah pada tahun 76 menjadi satu paragraf saja. Jadi kali ini diminta diubah balik kepada tahun 76 disebabkan kita sekarang berbicara tentang perkongsian, yaitu partnership, equal partnership. Okey, equal partnership di antara Malaya, Sabah dan Sarawak, 3 wilayah atau 3 entiti yang menubuhkan Malaysia. Jadi bagi saya, kalau kita ubahlah supaya selesaikan perkara yang lain. Bukan balik saja. Kalau kita balik kepada 63, Singapura sudah tidak ada. Okey. Jadi kalau kita tiadakan ataupun kita padam itu Singapura dan kita refer balik kepada 63, MA63 masih ada Singapura. Jadi komplikasi dia, perlukah kita ubah itu MA63 supaya Singapura tidak ada lagi? Jadi sebab kalau kita refer kepada MA63, kita kena panggil Singapura ataupun kita kena ubah
MA 63 untuk mengubahkan Singapura sudah tidak ada lagi. Yang kedua, tafsiran federasi. The definition of the federation. Ada yang mengatakan kita sekarang adalah Malaysia dan kita harus refer kepada perjanjian Malaysia, yang mana perjanjian Malaysia itu lah asas penubuhan Malaysia. Jadi bagi saya, pendapat saya begini, kalau kita balik kepada MA 63 untuk merujuk kepada tafsiran persekutuan, kita akan terperangkap di situ. Sebab MA 63 artikel 1 mengatakan the colony of Sabah and Sarawak and the state of Singapore are federated with the existing states of the Federation of Malaya. Berarti kita disekutukan, kita sebagai koloni disekutukan dengan negeri-negeri yang sedia ada dalam persekutuan Malaysia. Dan persekutuan ini dinamakan Malaysia. Berarti MA 63 tidak ada Malaysia. Dia tidak wujudkan negara baru atau persekutuan baru. Dia hanya tukar nama Malaya pergi Malaysia. Dan ini bukanlah konsep Malaysia yang telah pun diperkenalkan kepada bapa-bapa kemerdekaan kita. Malaysia is not that. Malaysia itu adalah satu partnership, satu gabungan. Jadi kita balik kepada MA 63 untuk tafsiran MA 63. Dia akan balik kepada 1957. Sebab dalam MA 63 Malaya itu Malaysia itu Malaya. Kita hanya menjadi satu daripada 13 buah negeri. Jadi bagi saya, kenapa mau balik kepada MA 63? Sebab MA 63 itu kita masih koloni. Sekarang kita bukan koloni lagi. Dan MA 63 itu ditandatangani pada 9 hari bulan Julai tahun 63. Sebelum pun Malaysia, perundingan Malaysia selesai. Belum ada Malaysia. Belum ada Malaysia, kita sudah tangani. Macam mana itu? Jadi, daripada kita moving backward, undur lagi, lebih baik kita move forward kepada 16 hari bulan 9 tahun 63, di mana proklamasi Malaysia mengatakan the state of Sabah, the state of Sarawak, and the state of Singapore are federated with the Federation of Malaya. Pada 16 hari bulan September tahun 63, dia mengatakan Sabah, Sarawak, dan Singapura disekutukan dengan Persekutuan Tanah Melayu. Dia berbeza dengan MA 63. Okey, sebab apa? Sebab proklamasi Malaysia mengambil kira apa yang berlaku di antara 9 hari bulan Julai dan 16 hari bulan September, yaitu kemerdekaan Sabah dan Sarawak. Ya, kita mendapatkan dilepaskan daripada penjajahan. We are no longer a colony. Pada Sabah 31 hari bulan Ogos kita merdeka, tahu pekerjaan sendiri, tidak dijajah lagi. Dan Sarawak pada 22 hari bulan Julai tahun 63. Maksudnya
kedudukan kita sekarang ialah kita adalah negara, bukan koloni. Dan kita adalah rakan kongsi dengan Malaya. Okey, jadi sepatutnya dalam perubahan perlembagaan 1/2 itu, anggota Malaysia sepatutnya the state of Malaya, boleh taruhlah negeri-negeri di Malaya. B, the state of Sabah. C, the state of Sarawak. Begitu kita akan melihat yang 3 entiti ini, A, B, dan C, sebab Singapura tidak ada sudah, adalah anggota Malaysia, adalah entiti-entiti yang menubuhkan Malaysia. Dan akan menggambarkan penggabungan atau partnership di antara 3 wilayah ini. Dan sepatutnya ini yang kita ambil kira, sebab kita mau move forward, bukan move backward. Kalau kita tidak buat ini, kita akan sentiasa menjadi rakan kongsi yang masih koloni, ya, dan dilayan sebagai koloni. Dan inilah masalah kita selama 4 atau 58 tahun. So we have to solve the problem once and for all. Kalau tidak, kita balik, itu juga tiada penyelesaian sebenarnya. So move forward. Itu sebab saya tidak setuju dengan cara untuk mengembalikan perlembagaan kepada tahun 76 sama dia punya tafsiran dan not moving forward. Dan definisi federation ini harus mengambil kira semua ini. Jadi we should be referring to the Proclamation of Malaysia, not MA 63, on the definition of the federation. So, itu pendapat saya tentang perubahan ini. Saya tidak perlu komen tentang isu yang ketiga, yaitu definition of native di Sarawak. Jadi saya harap kawan-kawan kita di luar sana, pemimpin-pemimpin yang lain, atau ini peguam besar di Malaya, Sabah, Sarawak, ambil kira lah ini sebagai asas kita untuk menyelesaikan isu federasi atau isu Malaysia ini. Kalau tidak, kita tidak akan menyelesaikan apa-apa. Kita akan hanya main politik, kosmetik saja. So we have to move forward, dan saya harap perkara ini diambil kira dan kita akan dapat selesaikan banyak masalah. Isu partnership dapat kita laksanakan